Dana bidaan nombor pendaftaran kenderaan khas sebanyak RM1.75 juta yang disalurkan Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim kepada Kerajaan Persekutuan akan digunakan untuk beberapa inisiatif di bawah Kementerian Pengangkutan. Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata, antara inisiatif itu ialah bantuan tambang penerbangan untuk siswa fly siswa antara Semenanjung, Sabah dan Sarawak, program My Lesson untuk golongan B40 serta penukaran topi keledar baharu untuk penunggang motosikal. Terdahulu dalam perkongsian penerusi Facebook Sultan Ibrahim Sultan Iskandar Yang di-Pertuan Agong menzahirkan harapan agar nilai bidaan yang disalurkan kepada Kerajaan Persekutuan itu dapat digunakan untuk membantu rakyat. Menurut catatan itu, nombor plat kenderaan keluaran khas FFF1 menjadi milik Sultan Ibrahim selepas membidang nilai tertinggi sebanyak RM1.75 juta.